Malam tadi saya telah bentangkan manifesto Barisan Nasional di mana komponen memerangi jenayah itu mengandungi banyak ketetapan ataupun aku janji tambahan. Antaranya ialah untuk menambahkan lagi unit rondaan bermotosikal. Daripada 1,000, kita akan bangunkan hingga 5,000 unit URB dalam masa beberapa tahun yang akan datang. Malah saya pun telah memaklumkan baru-baru ini bahawa kerajaan bersetuju menambahkan 1,000 lagi unit URB pada bila-bila masa. Kita juga akan menambahkan lagi bilangan anggota polis pada tiap-tiap tahun. Jumlahnya akan ditambah 4,000 pada tiap-tiap tahun. Sehingga ratio polis pada rakyat populationnya boleh mencapai satu tahap di mana polis akan merasakan mereka tidak terlalu terbeban. Di samping itu, sebagai sebuah kerajaan, kita faham kebajikan anggota-anggota polis. Sebab itulah baru-baru ini, kerajaan mempertimbangkan supaya disetarakan jawatan-jawatan tertentu, terutama sekali mereka yang berpangkat penolong pusjaya polis yang jadi OCPD dan sebagainya. Kerajaan membuat keputusan bahawa kelompok-kelompok daripada penolong pusjaya polis ke bawah disetarakan daripada grade 48 melonjak kepada 52 dalam perkhidmatan awam. Kita tak lupa juga pada mereka anggota-anggota bawah. Kini daripada constable kepada corporal akan makan masa hanya 8 tahun sahaja. Saya juga akan menimbangkan keperluan-keperluan yang lain, utama sekali dalam konteks Ops Daulat dan kewujudan E-Zone dan ESKOM kita, di mana balai-balai polis di tempat-tempat yang kritikal akan kita bina dan telah pun kita bina dalam masa yang begitu pantas. Inilah langkah-langkah yang kita telah ambil oleh pihak kerajaan dan saya sekali lagi melahirkan penghargaan kepada semua para pegawai PDRM yang telah berkhidmat sekian lama, yang ikrar taat setia pada kerajaan, tidak pernah longgar, tidak pernah lupa di sentiasa dalam hati mereka yang telah melafazkan taat setia tersebut, sama ada dalam uniform PDRM ataupun sudah jadi bekas pegawai PDRM. Tetapi kesetiaan, loyalty tuan-tuan tidak boleh dipertikaikan oleh sesiapa.